Halo, nama saya Rujan Nambah, bernomor metrik C21B2420 akan membentang tajuk mengenai perataan musik tradisional iaitu Sapek Sarawak. Sejarah dan asal-usul Sapek. Asal-usul Sapek diceritakan oleh seseorang yang dikatakan sedang menaiki perahu dan karam di Jerau ataupun Wong. Orang tersebut pingsan dan terdampar di karangan. Dalam keadaan bersedia, dia mendengar alunan nada-nada yang indah dari gembang hutan sungai. Setelah sedar, orang tersebut membuat alat musik bentuk perahu dan meniru nada-nada yang dia dengar saat dia terdampar di karangan. Dari situlah bermulanya Sapek menurut orang-orang tua. Alat musik Sapek ini dimainkan untuk upacara ritual di rumah panjang di Sarawak. Gubahan musik oleh Sapek ini divariasikan mengikut acara-acara keramaian tertentu seperti perkahwinan, kelahiran, pesta menuai, serta selalunya diturunkan daripada generasi lama ke generasi baru. Reka bentuk Sapek. Sapek berbentuk segi empat yang panjang serta mempunyai pembuka melengkung di bahagian atas dan di belakangnya terdapat lubang yang terbuka secara memanjang dan tidak terlalunya dalam. Sapek mempunyai 4 utas tali dan setiap dibuat daripada tali gitar, logam atau selikus. Sapek mempunyai sebanyak 13 fret dan semuanya diperbuat daripada kayu rotan atau buluh yang dipotong menjadi sepihan kecil. Ini merupakan reka bentuk Sapek. Revolusi Sapek. Pada zaman dahulu, dawai Sapek menggunakan tali dari serat pohon inau atau lebih atau bilang rata yang diraut halus. Namun pada zaman sekarang memakai dawai kecil agak sama seperti gitar. Pada zaman dulu, Sapek dimainkan bersama seruling dan jatuh utang. Namun pada zaman sekarang, Sapek digabungkan dengan musik moden seperti drum, gitar, piano, dan lain-lain. Seterusnya, pada zaman dulu, Sapek menggunakan kayu yang diperbuat dari kayu yang dibulat dan dimasukkan di lubang yang telah ditebuk. Tapi namun pada zaman sekarang diubah sesuai seperti memegang dawai gitar. Motif dan corak Sapek. Setiap keunikan reka bentuk dan corak pada bahagian Sapek memberi impak yang mendalam dalam masyarakat Sarawak. Jika ditelusuri, kebanyakan corak ini dihias pada alat perlindungan diri dan pakaian. Ini sedikit sebanyak dapat memberi keseimbangan spiritual dan fizikal masyarakat tersebut. Motif dan corak yang sering digunakan berasal daripada inspirasi haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Antaranya termasuklah rusa, babi hutan, anjing, monyet, harimau, beruang dan tidak lupa juga burung kenyala. Berdasarkan pengamatan menjurusiti, motif ini mendapat inspirasi daripada corak pokok kehidupan yang berkait rapat dengan semangat animisme. Penggunaan motif ikan ini bukanlah sesuatu yang baru dalam seni tradisional masyarakat di Sarawak. Keindahan dan keunikan pada corak-corak ini mampu memberikan kelainan kepada motif-motif yang sedia ada. Motif ini bukan hanya digunakan pada alat musik Sapek, tapi ia juga akan kelihatan pada rumah panjang di Sarawak. Motif dan corak. Ini merupakan motif dan corak pada Sapek. Fungsi Sapek. Fungsi Sapek adalah menyatakan perasaan baik, perasaan yang gembira, rasa sayang, kerinduan, bahkan rasa duka. Sapek dimainkan di upacara-upacara tertentu seperti perkahwinan, kelahiran, pesta menuai dan perayaan. Sapek juga berfungsi sebagai alat musik hiburan dalam suatu keluarga besar. Tradisi orang Dayak yang tinggal di rumah panjang membuat Sapek menjadi sarana yang termudah untuk meramaikan suasana atau untuk menghiburkan ketika ada salah seorang anggota yang sedang bersedih. Bahan yang digunakan untuk membuat Sapek. Untuk membuat Sapek harus dipilih kayu yang terbaik dan berkualiti. Cari kayu yang padat seratnya dan pori-pori kecil. Jenis kayu adalah seperti kayu enau, kayu pelaik dan juga jenis kayu merati yang tahan. Untuk membuat suara Sapek yang bagus, maka ketebalan dan kenipisan bahagian belakang, tepi dan permukaan yang ditebuk juga harus sama agar menghasilkan suara yang cukup lama bergetar dan nyaring ketika dipetik. Proses pembuatan alat musik Sapek.
Cara pembuatannya adalah batang pohon diratakan menggunakan kapak lalu dijemur sampai kering. Setelah kayu betul-betul kering, asal untuk menebuk belakang kayu seperti kotak, tapi jangan sampai tebuk ke permukaan. Buat bentuk tubuh dan bahagian kepala sapi. Buat ukiran seperti kepala burung ataupun lain-lain sesuai dengan keinginan. Sekiranya semua proses di atas sudah siap, saatnya memasang belahan rotan dan dawai. Belahan rotan ini berfungsi macam palang yang melintang di ganggang kita agak bunyi berubah saat kita geserkan tangan ke kiri dan ke kanan. Dawai yang ingin dipasang dililit di kayu yang sudah disediakan tadi dan masukkan ke lubang yang tersedia. Selaraskan semua dawai tersebut dengan menentukan ketegangan dawai sampai dan pindahkan belah rotan dari ke kiri dan ke kanan biar bunyinya sekata dan dapat menghasilkan bunyi yang indah dan menarik. Ini merupakan proses pembuatan sape. Sebagai kesimpulannya, generasi muda perlu sentiasa menghargai dan terus berusaha untuk memelihara kesanaan musik tradisional yang terdapat di negara kita dan rantau Asia Tenggara kerana ia mencerminkan identiti masyarakat serantau. Peralatan musik tradisional seperti sape harus diperkenalkan di pentas dunia. Beberapa tokoh yang telah berjaya dalam memperkenalkan alat musik sape, contohnya seperti Jerry Kamit yang berasal dari Sibu, Sarawak, merupakan seorang artis sape tempatan terkenal yang mengukir nama di pentas dunia. Beliau mula mencobori alat musik sape pada tahun 1996 dan kini menyeri sape sebagai kerjaan sepenuh masa. Beliau juga telah menjelajah lebih 20 negara lagi, menyertai pertandingan musik dan membuat persembahan peringkat antarabangsa. Oleh itu, generasi muda harus mencontohi kejayaan beliau dan memperkenalkan alat musik sape ini. Sekian, terima kasih.